Hai, Assalamualaikum. Saya Hana. Okey, belakang saya ini adalah kereta Proton Iris Active 1.6cc. Okey, ini color ocean blue. Kalau korang tengok Iris Active ni, dekat luar dia ada DRL, dia ada body molding. Rim size 16 inci. Kita ada keyless entry. Okey, keyless entry. Push tak button. Dia punya seatbelt warna merah. Tengok sini. Okey. Lepas tu dia punya seat semi leather seat. Dekat tepi ni leather. Tengah ni fabric seat. Okey. Kita ada voice command. Voice command ni boleh control online music, online weather forecast selama 5 hari. Online navigation, online radio dan banyak lagi lah. Okey. Kalau korang nak tahu lebih lagi berkenaan dengan Proton Iris 1.6 aktif warna biru ni, boleh contact dengan Hana 014-276-7683.